Walaupun mengakui mereka sudah kepenatan, langkah petugas Kementerian Kesihatan ke rumah penerima vaksin yang tidak hadir temu janji wajar disanjung. Ini selaras langkah kerajaan memberi kebebasan kepada Jabatan Kesihatan Negeri dan Pejabat Kesihatan Daerah PKD menggunakan apa jua kaedah bagi memudahkan pemberian vaksin COVID-19. Sebagai contoh, beberapa hari yang lepas, minggu lepas, Jabatan Kesihatan Negeri Terengganu telah minta kebenaran CITF untuk melaksanakan mobile unit untuk pergi ke kampung dan memberi vaksinasi rumah ke rumah. Jadi ini telah berjaya dilaksanakan dan kita bagi kebebasan kepada negeri dan daerah untuk mengatasi masalah ketidakhadiran ini. Kalau mereka enggan keluar daripada rumah, kita akan menggerakkan unit mobile kita untuk pergi ke mereka. Menurut Khairi, kira-kira 20% penerima vaksin seluruh negara tidak hadir janji temu kerana masalah pengangkutan dan sikap suka bertangguh. Sebelum ini, banyak cadangan diutarakan supaya KKM sendiri turun padang, khususnya bagi memberikan vaksin kepada warga emas yang uzur dan mereka yang kurang upaya. Laporan terakhir menyebut lebih 50% populasi negara ini yang berusia 18 tahun ke atas sudah mendaftar untuk mendapatkan vaksin melalui program imunisasi COVID-19 kebangsaan. Jumlah penerima dos pertama ialah 1.86 juta orang, manakala yang sudah melengkapkan dos vaksin ialah 1.052 juta orang.